kasih kepada saudara pengacara majelis. Apa kabar semua? Walaupun Nixon, bolehkah kita menang? Kita bukan saja nak menang, tetapi kita nak menang dengan majoriti yang lebih besar. Boleh? Kita nak menang dengan majoriti yang lebih besar kerana kita nak tunjukkan bahawa rakyat Malaysia, rakyat Port Dickson, kita menyokong sepenuh-penuhnya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Pakatan Harapan. Boleh? Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, saya rasa tak perlu panjang saya berucap, dan yang paling penting sekali, kita perlu panggil kawan-kawan kita yang kerja di luar, belajar di luar, balik untuk undi. Boleh? Undi Datuk Seri Anwar Ibrahim, pastikan beliau menang. Kita tawarkan beliau sebagai ahli parlimen pada 13 Oktober. Boleh? Lepas tu 15 hari bulan Datuk Seri masuk angkat sumpah sebagai ahli parlimen, dan seterusnya akan menjadi Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Boleh tiba? Kalau boleh, itu saja ucapan saya. Pakatan! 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 Terima kasih. Okey, terima kasih.